dulu Tan Sri Muhyiddin Yassin mahu satu senarai tepat dikemukakan segera setiap negeri terjejas banjir kepada Kerajaan Persekutuan. Dalam masa sama, mengharapkan tiada pertindihan maklumat mengenai angka penduduk terjejas serta anggaran kerosakan akibat bencana banjir yang melanda beberapa negeri. Bagaimanapun, keutamaan akan diberi kepada penduduk terjejas yang rumah mereka musnah sama sekali. 2,600 keluarga di Kelantan mengalami kerosakan rumah 100%. Timbalan Perdana Menteri turut mengarahkan jawatankuasa pengurusan banjir di semua negeri terjejas menyerahkan maklumat lengkap mengenainya sebelum hujung bulan ini bagi memudahkan urusan agihan bantuan. Ya, kalau kerajaan fikir mereka ini layak diberikan rumah, maka kos penuhnya akan ditanggung oleh kerajaan. Ya. Yang tidak rosak sepenuh pun sebahagian. Kita tidak mengatakan kita akan ganti rugi. Pasal ini bukan urusan ganti rugi. Ya. It is not compensation. Ini ialah sebagai atas dasar ihsan. Kerajaan Persekutuan juga akan bermesyuarat dengan beberapa pihak termasuk kerajaan negeri yang terjejas, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan dan JKR minggu depan bagi memutuskan model rumah yang akan dibina kelak. Kabin dan rumah panjang antara konsep rumah sementara yang difikirkan. Tan Sri Muhyiddin juga mahu beberapa isu seperti tapak tanah ganti, konsep rumah yang akan dibina dan kontraktor yang akan dilantik diselesaikan segera dan tidak sama sekali membebankan rakyat. Beliau menegaskan perkara ini sebelum majlis selepas Majlis Ramah Mesra bersama penduduk kampung Jawa Pancur di Paguh, Johor.